Apa? Dari skala 1 hingga 10, sila nyatakan tahap kesakitan anda. Emosional ataupun fizikal. Biar saya imbasan. Imbasan selesai. Doktor didapati mengalami masalah ketuan di ibu dan kaki di bahagian kiri. Saya cadangkan supaya doktor menempuh ubat di bahagian yang bermasalah dan mengambil level seterizi di hidroklorat 1 bilion 1 hari jika terdapat alat-alat. Ubat ini mengakibatkan kesan mengandung. Jangan mengandung dan melakukan kerja berat selepas mengambil ubat ini. Sekian. Aduh, apa? Biar saya ini masuk. Ranu? Imbasan selesai. Hasil imbasan, doktor mengalami masalah. Dan ubat adalah taubat. Dia bukan satu program yang terpaksa untuk anak-anak yang terutama